Assalamualaikum to berbilion-bilion rakyat Malaysia. Diva A. Part 2. Simalaba. Hasnya untuk typical Malaysian yang degek, yang tak reti bahasa and selfish. Perutusan khas. Ini bukan perutusan khas lagi. Ini perutusan lubang cuci mak kau. Sanitizer dekat hospital telah dicuri oleh pukima ni. Tak tahulah sama ada dicuri oleh staf hospital ataupun pesakit-pesakit haram jaga yang datang hospital tiba-tiba menggelupur. Pukima kau, sanitizer pun kau nak curi. Curi sanitizer. Bangsat. Sanitizer pun kau nak curi. Daripada kau mengelupo curi sanitizer tu di saat coronavirus COVID-19 tengah merebak ni, lebih baik kau curi bra dengan suara dalam mak kau. Sial. Dah, aku nak keluar. Aku nak beli drive-thru KFC. Kalau polis tahan aku, nasib lah. Aku lapar. Go to hell. Jobo, susah nak dengar, now Diva ngerejo. Hiburkan cuti, BM announce kat TV. Bro dah skip, masih banyak tak ngerti. Hello, hello, uncle, auntie, lepak dek kopi. Siap kolomi, lihat rumah mana dah mati. Member nak kahwin, but now tak jadi. Bikinkan duri, your move, no improve. Ahad soldier mali, dasar jangan lali. Bye. Rakyat Malaysia. Diva A. Part 2. Kau sekolah tak? Kau SRP lepas tak? See my level. Pasnya untuk typical Malaysian yang degil, yang tak reti bahasa and selfish. Menteri Pertahanan yang baru, Pak Sidaki tu, dah buat visi bahawasanya tentera akan mula dikerahkan Ahad ini untuk mengawal rakyat daripada melilau. Padankan muka, hak tepuk. Pukima, pukima, pukima. Maki hamun sampai viral seluruh dunia. Kau duduklah rumah, stay home. Kepala bapak kau lah, butuh lunyai bapaknya kau. Ketiak abang-abang polis tu pun duk basah, tengik lagi. Punya kawal situasi. Perintah kawalan keselamatan katanya dah tentera pula nak dikerahkan. Habislah turun padang abang-abang terak ni nak mengawal pukimak-pukimak macam kau yang degil ni. Lahanat, ikut je lah arahan duduk rumah. Lahanat. Puh, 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 puh